Hai, Assalamualaikum. Dah makan ke? Kali ni tiba-tiba rasa macam nak makan sambal tempoyak, daun pucuk ubi kayu dengan petai. Lauk ni simple je tapi sedap sangat, makan dengan ikan masin dan ikan goreng memang sedap lah. Yang ni lauk favorite kami masa kecil-kecil dulu. Nenek selalu buat. Okay, bahan-bahan dia senang je. Petai pakai yang fresh, baru sedap. Pucuk ubi kayu, tempoyak, cili, padi dengan bawang, kunyit. Tu je. Okay. Mula-mula kita panggil apa ni? Petik. Daun pucuk ubi kayu, pilih yang muda-muda, yang tua-tua tak sedap. Dia keras, kadang-kadang dia macam ada pahit-pahit dia sikit gitu kan. Okey, dah siap tu, kita potong halus-halus. Oi, yang ni saya tambah daun kunyit sikit, lepas tu petai. Elok-elok petai orang ni jual. Saya beli murah je, RM10 12 keping. Semua elok-elok, tak ada ulat pun. Okey, yang ni bawang putih, bawang merah, kunyit, cili padi. Pedas ikut seikhlas hati. Kalau nak pedas, taruh lebih sini macam tu lah kan. Lepas tu letak air, bagi bahan-bahan tu semua masak. Ni sambal tempoyak ni saya dah buat dah. Dah pedas dah. Tambah cili lagi, bagi lagi pedas. Okay, masukkan tempoyak. Tempoyak ni homemade, buat sendiri. Okay, tumis lagi. Masuk petai tadi. Masuk dulu, dah siap. Buang-buang pun belah-belah. Basuh. Yang ni daun-daun tadi saya celur sekejap, nak hilangkan pahit pucuk ubi kayu tadi. Lepas tu macam biasalah, rasa garam, gula dia. Sambal ni dia ada macam masam-masam sikit, manis sikit, pedas. Lepas tu sedap dari tempoyak. Okey, ala kimi tak nak fokus pula. Okey dah.